Kejohanan Wan Silat, satu pertarungan seni silat berbentuk gaya bebas yang julung kali diadakan, mampu memartabatkan seni silat Melayu masa kini. Penasihat Kerajaan dalam hal ehwal sosial dan kebudayaan Tan Sri Dr. Rais Yatim berkata, kejohanan yang menghimpun pesilat daripada 11 negara itu secara tidak langsung memberi gambaran bahawa seni silat mempertahankan diri perlu terus diwarisi. Beliau juga menyarankan agar penggiat silat di negara ini terus meniupkan semangat sayang kepada seni mempertahankan diri itu dan terus mewarisi ilmu tersebut. Tan Sri Dr. Rais berkata demikian pada majlis perasmian Kejohanan Wan Silat Sempena Festival Belia 2015 di Ibu Negara. Hadir sama Menteri Belia dan Sukan Khairul Jamaluddin, Presiden Persekutuan Silat Kebangsaan Malaysia Tan Sri Muhammad Ali Rustam dan juga Presiden Kumpulan Muse Sdn Bhd selaku penganjur Wan Silat Datuk Megat Zulkarnain Omar Din.